أنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللسان يفقه قولي. Alhamdulillah segala puja dan puji bagi Allah Subhanahu Wa Taala selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Insyaallah pada malam ini kita mengambil sedikit daripada kata-kata hikmah daripada Syekh Ibn Athaillah As-Sakandari. Sesungguhnya dunia ini merupakan tempat ujian Maka sumber fitnah, kelalaian dan juga seumpamanya itu Nekmat, kesusahan akan silih berganti apabila kita, kita berada di atas muka bumi ini Begitu juga dalam keadaan hari ini, dalam keadaan kita aman Daripada sebarang penyakit, tiba-tiba datang pula penyakit Itu adalah lumrah apabila kita duduk di atas muka dunia ada ketika kita suka, ada ketika kita berduka. Ada ketika kita Ini bukan tempat kesenangan. Maka dunia ini tempat kita uh, mengharungi kesusahan. Uh, dalam kita mengharungi kesusahan, ya uh, kita kena uh, menempuh antara kesusahannya adalah melakukan Kita kena lawan sifat malas kita. ini uh, suka kepada mengikut hawa nafsu maka semak semuanya kena lawan agar kita boleh berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala Subhanahu wa taala sahabat Nabi yang bernama Ibnu Mas'ud berkata ad-dunya kulluha rumumun fa kana minha fi surin wa huwa ribhun dunia ini keseluruhannya yakni kebanyakannya adalah kesusahan maka apa yang ada di dunia ini yang berupa kesenangan Berarti dia telah mendapat keuntungan dunia ini kalau dihitung dihitung kesenangan kesusahan kesusahan lebih banyak daripada kesenangan tetapi seandainya kamu mendapat kesenangan itu satu keuntungan Abu Turabi mengingatkan tentang dunia ini dengan berkata أيها الناس أنتم تحبون ثلاثة أشياء وليس هي لكم تحبون لله وتحبون النفس وهي لهواها وتحب الغرور وتطلب إثنين إثنتين ولا تجدونهما راحة والمال للورثة الماء والفرحة وهما في الجنة Wahai manusia kamu mencintai tiga perkara akan tetapi tiga perkara itu bukan milik kamu kamu mencintai diri kamu tetapi diri kamu itu dimiliki oleh hawa nafsu kamu kamu mencintai roh kamu akan tetapi roh itu milik Allah Subhanahu Wa Taala sampai masa roh kita akan keluar walaupun kita cinta macam mana akan sampai ke dia juga dan kamu mencintai harta kamu dan padahal harta itu milik ahli waris kamu sampai masa kamu wafat maka menjadi ahli waris kamu maka kamu mencari dua perkara yang mana tidak akan kamu dapat di dunia ini apa dia kerehatan dan kebahagiaan kamu nak rehat tapi nak dapat bahagia kamu nak kaya tapi kamu tak nak berusaha Maknanya Maka kerehatan dan kebahagiaan itu sebenarnya ada Tetapi terdapat di dalam syurga Maka di dalam syurga itu adalah kerehatan, kebahagiaan Maka di atas muka dunia ini ha, Maknanya kita kena bersusah payah Dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu SWT Maka dikatakan bahawa Kita sedaya upaya jangan merugikan masa Cuba sedaya upaya memenuhkan masa kita dengan ibadah kepada Allah Ta'ala Maka haruslah setiap masa itu kita mencari jalan Menumpukan perhatian kita kepada Allah Alhamdulillah malam ini Allah beri kita Antara Maghrib dan Isyak Kita berada di dalam rumah Allah Maka moga-moga tidak tertulis orang yang merugikan masa Moga-moga kita semua tertulis di kalangan orang yang menggunakan masa dalam keadaan kebaikan Maka dikatakan bahawa Dalam kita ini mengharungi kehidupan kita Maka kita kena ada jalan, ada pedoman Ada pedoman, ada petunjuk Maka hendaklah kita mencari jalan Pedoman ataupun petunjuk melalui jalan yang telah dibawa oleh orang-orang yang terdahulu yakni yang ditunjuk oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam oleh kerana itu Syekh Ibnu Athaillah menyatakan di dalam kata-kata hikmahnya kata Syekh Ibnu Athaillah la tastaghrib wuku <Sessizek> al akhdar ma dumta fi hadhihi dari fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqqun mustahiqku wasfiha wa wajibunaqtiha jangan anda merasa hairan jangan kamu merasa hairan atas terjadinya segala kekeruhan aa ha, terjadinya segala kekeruhan selama mana anda berada di dunia ini kalau orang kata saya susah sama macam-macam ha, ujian kalau kamu rasa kamu kena ujian Itu memang tempat dia Tempat dia dah sebenarnya Kadang-kadang ada orang menyatakan Ujian saya berat Ustaz Saya rasa ujian saya paling berat Memang kita duduk atas muka dunia ini tempat ujian Maka jangan kamu merasa hairan Kalau berlaku kekeruhan Ah ha, ketika mana selagi mana kamu berada di dunia ini di kampung dunia ini kerana bahawasanya segala kekeruhan itu tidaklah muncul selain kekeruhan-kekeruhan yang patut pada mensifatkannya dan wajiblah sifat-sifat itu apa maknanya maknanya sifat kepada dunia ini memang ada kekeruhan Sifat dunia ini memang ada kesusahan Maka kita duduk di atas muka dunia ini Allah akan menguji kita Sebagaimana firman Allah Ta'ala al khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Sesungguhnya Allah Ta'ala menjadikan kehidupan dan kematian untuk menguji kamu Siapakah yang paling baik amalannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah taala menjadikan tempat dunia inilah tempat percubaan. Tempat dunia ini adalah tempat ujian. maka Allah menyatakan aku pasti akan uji kamu. Wa lanabluwannakum bishay'im minal khauf. Kami kata Allah akan menguji kamu sedikit daripada ketakutan. Maka hari ini kita diuji dengan ketakutan penyakit wabak. Wala nabluwannakum bi minal khauf wal ju' dan juga kelaparan. Alhamdulillah tempat kita ramai tak lapar. Tapi di tempat yang lain dengan sebab sedikit daripada ketakutan yang Allah uji ini dengan wabak seumpamanya, maka ada lagi diuji dengan kelaparan min al khawfi wal ju'i wa naqsim min al amwal dan Allah uji lagi dengan kekurangan harta benda was samarat dahlah dalam keadaan ketakutan dalam keadaan maknanya lapar kekurangan harta benda was samarat kurang pula tanaman-tanaman subur buah-buahan was samarat makna Allah taala uji tapi Allah menyatakan wa basyiris sabirin berita gembira bagi orang yang bersabar Nabi Ibrahim AS diuji oleh Allah Nabi Ibrahim raja yang bersama dengannya pada zaman itu adalah Namrud Namrud Ibn Kan'an ini seorang raja yang zalim Maka bila petani-petani menanam gandum Maka bila gandum sampai masa menuai maka dia akan rampas semua gandum dia akan bagi sedikit kepada petani itu yang lain dia pegang belaka lalu semua orang akan minta kepada Namrud gandum kerana itulah sumber makanan pada zaman itu dan Namrud tidak memberi begitu sahaja Namrud akan bertanya siapa memberi rezeki pada kamu <ganti keadaan> siapa memberi rezeki kamu Namrud baru boleh dapat bagi kalau tidak menyatakan begitu tak boleh. Maka dia akan bertanya, tidakkah aku ini Tuhan kamu? Ya Tuhan aku, baru dia bagi. Kalau tidak dia tak bagi. Oh, susah ujian dahulu zaman Nabi Ibrahim. Kalau kata kamu bukan Tuhan aku, dia tak bagi. Maka rakyat ketika itu kata begitu. Maka dia bagilah. Sampai masa Nabi Ibrahim ini lapar. Dan dia juga tak boleh Tak ada gandum Maka Nabi Ibrahim pergi Bawa guni Minta takut-takut boleh seguni gandum Bawa guni terus Patutnya bawa plastik Satu plastik pun belum tentu dapat Pergi jumpa Namrud Maka bila jumpa Namrud Namrud tanya Adakah aku ini Tuhan kamu Nabi Ibrahim tidak mengaku kalau Tuhan kamu memberi rezeki, gimana Tuhan kamu tu? Akhirnya Nabi, Nabi Ibrahim balik. Balik. Serah pada Allah. Mati kelaparan lah macam ni. Maknanya. Ha, tidak ada makanan. Ketika itu. Maka Nabi Ibrahim isi pasir dalam guni. Allah ilhamkan Nabi Ibrahim isi pasir dalam guni. Bila balik sampai ke rumah. Allah Ta'ala tukarkan. Tukarkan pasir jadi gandum. Ah tukar pasti jadi gandum. Ini nak bagi tahu apa? Nak bagi tahu bahawa bila orang bersama Allah, Allah tolong. Para jemaah sekalian, hadir masjid. Bila masjid sudah dibuka jangan tidak hadir. Hadir masjid, hadir surau-surau yang berhampir dekat rumah kita, hadir. Kerana Allah memberi pertolongan kalau orang-orang yang mendekatkan diri padanya. Orang mendekatkan diri pada Allah, Allah beri pertolongan. Maknanya hadir ke masjid Kerana apa disebut Ahabul biladi ilallah masajiduha Wa abradul biladi ilallah aswakuha Tempat yang paling Allah Ta'ala kasih Bilad ini bermakna tempat terjemahan dalam kamus negeri Tapi dimasuk dalam hadis ini Ahabul biladi ilallah masajiduha Tempat yang paling Allah Ta'ala suka adalah masjid Ah, ha, maka yang hadir ke sini malam ini maknanya itu tanda Allah kasih pada kamu semua. Kalau tidak kasih tak sampai kita jadi rumah tetamu dia. Ah ha, tak sampai. Tidakkah kita menjemput orang datang rumah kita, orang yang kita kasih? Tiba-tiba Allah Taala jemput antum, jemput kita datang ke sini. Ah ha, ketika mana orang maknanya masih lagi tidak datang kita datang. Sebaik-baik tempat itu masjid kata Rasulullah seburuk-buruk tempat, itu pasar itu bukan kata saya, ini hadis Nabi maknanya apa? maknanya masjid tempat penyembuhan segala penyakit masjid tempat keselamatan, tidak akan ditimpa wabak bagi orang yang hadir ke masjid, baik kita tengok di sini, maka dikatakan bahawa di atas muka dunia beramalah kita ada kala kita susah, ada kala kita senang, ada kala kita kena penyakit, ada kala kita sihat tidak ada manusia sehat sama. Ada dia sakit. Maka ada tak manusia sehat sama? Ada. Satu ketika dahulu. Siapa? Fir'aun. Fir'aun tak kena sakit. Dia tak kena sakit. Bila dia tak kena sakit, dia kata apa? Ana Rabbukumul a'la. Aku Tuhanmu yang maha tinggi. Dia mengaku Tuhan. Sebab apa? Dia tidak kena sakit. Dia tak sakit, dah lah tak sakit, dia mempunyai kekayaan yang luar biasa, kerajaan yang hebat, pengikut yang terlalu ramai. Maka Allah Taala binasakan. Ah ha, binasakan dia. Ha, demikianlah kita ini duduk atam ke dunia, terus berjalan pada Allah. Apa apa ujian yang merintangi kita itu tidak menghalang kita untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila hambaNya telah mengamalkan semuanya apa yang Allah Taala perintah maka Allah Taala akan memberi balasan pahala di negeri akhirat dan pahala itu membawa kepada syurga yang kekal abadi. Aa, maka dikatakan bahawa Allah Taala berfirman kullu nafsin zaiqatul ma maka setiap jiwa pasti akan menemui kematian. Ha, kemudian Allah Taala Allah Taala akan menguji kami uji kamu dengan yang buruk dengan yang batil untuk ujian dan kepada kami kamu akan kembali maka kita semua akan kembali kepada Allah membawa amalan masing-masing amalan perbuatan manusia di dalam dunia ini ada kalanya ada kalanya kerana mengikuti syahwat ada kalanya maknanya bertentangan dengan syahwat ataupun nafsu Hal ini tidak mustahil akan menimbulkan adanya sesuatu yang disenangi Ataupun sesuatu yang tidak disenangi Dan maka timbullah segala sesuatu yang mengotorkan hati Baik Dalam kita, perjalanan kita Kadang-kadang ada benda yang kita suka Ada benda yang kita tidak suka Ha, maka jangan disebabkan sesuatu yang kita tidak suka Menyebabkan kita ini berterusan duduk di dalam dosa Ataupun duduk dalam keadaan meninggalkan ibadah kepada Allah Ta'ala Orang berniaga lalu perniagaannya maju Semakin maju perniagaan semakin dekat dengan Allah Sepatutnya begitu Semakin maju perniagaan semakin dekat dengan Allah Kata ulama' Kalau kamu mahu tahu apa yang kamu lakukan itu Allah redha ataupun tidak redha Kamu lihat ukurannya pada ibadah kamu Kalau ditambahnya rezeki Kurangnya ibadat Itu tanda Allah tidak redha Sebab so, ditambahnya rezeki Jauh kamu dengan majlis ilmu Jauh kamu dengan uh, Dengan masjid Itu tanda Allah tidak redha tetapi ada orang yang Allah beri rezeki Allah bagi rezeki Perniagaan dia maju Tapi sembahyang jemaah tidak tinggal Di masjid datang Kuliah ilmu datang Ini tanda apa? Tanda kata ulama Allah meradai dia Tanda Allah Ta'ala rata Allah menambah nikmat Allah tambah ibadat Baik Maka dalam keadaan macam itu Bila kita mengharungi kehidupan kita ini Kadang-kadang kita nak beribadat ada saja yang menghalang Imam Al-Ghazali memberitahu ada empat benda yang besar menghalang kita ibadah apa dia yang pertama dunia dunia yang kita cari-cari ni kadang -cari menghalang ibadah pada Allah tetapi kalau siang kita mencari rezeki malam kita pergi ke masjid itu tanda apa tanda dunia dia tidak menghalang ibadat Ah ha, saya ada satu orang sahabat. Saya selalu cerita kisah ini kerana saya kagum dengan beliau. Saya kenalnya di zaman dahulu. Masa pergi ke Yaman jumpa beliau. Beliau ini fasih bercakap Arab. Ah ha, maka masa balik Nak balik daripada Yaman ke Malaysia ini, dia pesan saya dia kata jangan balik lagi Terengganu singgah rumah dia dulu. Maka saya pun singgah rumah dia tidur semalaman saya tengok dalam bilik penuh dengan kitab-kitab saya pun tanya dia kerja saya baca kitab je saya kuliah subuh 5, 7 pagi, 7 tiap pagi saya kuliah maghrib setiap malam Ha, setiap maghrib Jadi kerja dia kuliah kuliah subuh dengan kuliah maghrib saja Siang tu duduk saja je ha, Kerja kuliah saja Alhamdulillah rezeki mencurah-curah dia kata Masa-masa ha, kosong ada juga pejabat-pejabat Pagi-pergilah, beliau ini seorang pendakwah Selama beberapa lama ha, Dia pun ha, Jemput saya pergi ke Kuala Lumpur Saya pun pergilah jumpa beliau Saya terkejut Dia panggil rupanya nak suruh Semayang Hajat Semayang Hajat apa? Semayang Hajat dia buka kedai Kedainya besar Besar kedainya Sewa hampir 7-8 ribu Tak ingatlah sewa ribu-ribu. Ha, dia jual barang-barang ibadat. Oh, anak jual ni kerana nak nak tolong orang ibadat. Maka dia jual jubah, dia jual kopiah, dia jual semua barang ibadat. Alhamdulillah bagus dia. Selama beberapa lama jumpa pakai kereta mewah dah. Akhirnya saya jumpa ke dia sekali, dia tutup kedai. Ai. Eh, saya tutup kedai kerana lepas Ramadan. Kenapa tutup kedai? Kedai tak maju ke? Kedai maju. Kedai terlalu maju saya tutup kedai. Ah ilah ilah. Ha? Macam mana kedai terlalu maju? Ah, ha? Kerana di bulan Ramadan baru-baru ini saya tak sempat baca Quran. Dahulu bulan Ramadan saya boleh khatam beberapa kali. Tahun ini nak habis satu kali khatam pun tak mampu. Kenapa duduk sibuk dah barang-barang orang nak kau nak raya kau kan Ah sibuk sibuk sibuk. Akhir sekali saya pun termenung, saya pun berfikir. Dia fikir-fikir, dia ambil keputusan buat apa dapat rezeki banyak nak mengaji pun tak boleh Buat apa? Dah dulu, dulu kuliah, leni kuliah kadang-kadang seminggu sekali dan kuliah. Gimana ambil barang kat pelabuhan? Banyak sampah dekat tu dah. Besar dah perniagaan dia. Hari kali dia kata tak nak Tak nak pergi langsung lah Nak tumpu balik macam dulu Masya Allah Kita kata apa Dia nasib baik dia Kalau jadi kita tak mari Dah putih ni <laughs> Maknanya uh, Jadi tak bagi tahu Alhamdulillah Orang-orang yang Allah Ta'ala kasih uh, ha, Allah Ta'ala kasih Allah Ta'ala jaga Sebab itu kata ulama Dia mengatakan Kalau kamu diberi nikmat Kamu tengok pada ibadat Seandainya nikmat yang datang kepada kamu itu Walau mencurah-curah pun Jangan lagi kamu tengok Eh ini keberkatan Tengok dulu Kamu ukur dengan ibadat kamu Kalau ibadat bertambah Nikmat bertambah Ibadat bertambah Itu tanda Allah reda kamu Tapi kalau nikmat bertambah Nikmat bertambah Ibadat berkurang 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 Jaga-jaga bimbang Duduk dalam kemukaan Allah Maka demikianlah sifat di atas muka dunia ini ada saja yang menghalang kita ibadat. Yang pertama dunia penghalang ibadat. Yang kedua makhluk penghalang ibadat. Boleh jadi ahli keluarga kita yang menghalang ibadat. Sama ada isteri dan anak-anak ataupun boleh jadi juga ahli keluarga kita. Boleh jadi juga sahabat-sahabat kita ah ha, menyebakkan apa? So, menyebabkan kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka sifat dunia memang begitu Memang banyak Maknanya di atas muka dunia ini Melalai-melalaikan kita Lalu ulama' kata dunia itu apa? Dunia itu adalah sesuatu yang meletihkan kamu Apabila kamu kejap Dunia itu apabila kamu dapat Kamu beri ke orang Kamu tinggalkan untuk orang lain Itu dunia Maka jangan sampai kamu ditimpa empat perkara yang pertama Allah bagi sibuk kamu, tapi sibuk bukan ibadah. Ha, sibuk kamu siang malam begini begini, tapi sibuknya bukan pada ibadah. Ini yang pertama. Yang kedua jangan sampai kamu ditimpa masalah tak habis-habis. Lepas satu satu, lepas satu satu masalah. Ha, yang ketiga jangan sampai jiwa kamu tidak ada ketenangan atau muka dunia tak ada langsung ketenangan susah hati sama memikirkan perkara-perkara yang mengeruhkan hati kita kalau memikirkan ibadah alhamdulillah memikirkan kepada ilmu memikirkan kepada akhirat memikirkan jalan-jalan kebaikan alhamdulillah tetapi kalau memikirkan perkara-perkara yang mengeruhkan hati menjauhkan kita dengan Allah ini menyusahkan ini membinasakan dan yang keempat yang keempat adalah Jangan sampai Allah mencabut keberkatan Semasa kita hidup di atas muka dunia Maka dikatakan walaupun cita-cita kita Sampai pada sesuatu yang kita tuju di dunia ini Seperti kekayaan, kemewahan, kedudukan, kemasyuran Pengaruh dan seumpamanya Maka ingat sifatnya itu sementara Sementara sahaja dunia maknanya. Jadi kenapa dia kata sifat itu sementara saja dan juga umur pula kita pendek. Umur kita tak panjang sebenarnya. Umur pendek saja. Manusia ni tentang umur ini kalau kita berdoa ya Allah ya Tuhanku panjangkan umurku maka ulama mengatakan doa panjang umur ni ada dua pandangan. Pandangan pertama panjang umur daripada umur 60 ditambah jadi 70-80 Pandangan yang kedua kalau Allah tetap umur dia 60 dia minta panjang umur Panjang umur maksudnya panjang umur dalam kebaikan Kalau lah katakan umur dia 60 dia minta panjang umur dia 60-60 lah Hanya kalau lah 30 tahun dia uh, mengerjakan ibadat dengan doa dia jadi 40 tahun Ha, maknanya banyak kebaikan Kalau didoakan panjang umur dalam kebaikan Maka umur kita ini sebenarnya Ada orang yang Allah Ta'ala bagi umur panjang Panjang umur Tetapi ibadat kurang Ini binasa Ada orang yang Allah Ta'ala bagi dia ha, Umur panjang Ibadat banyak Ini beruntung kalau Allah Taala bagi umur panjang tapi ibadat dia ibadat dia pun banyak. Ah ha, maknanya ha, dihabiskan masa dengan kebaikan. Dan ada orang yang Allah Taala beri umur pendek. Umur pendek ibadat dia juga kurang pembinasa. Ada orang yang ini paling baik, umur pendek tetapi ibadat banyak. Ah <laughs> ha, ibadat banyak. Jadi nak bagi tahu kita mohon pada Allah dengan umur yang Allah Taala bagi kepada kita moga-moga kita tergolong di kalangan orang yang ahli ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala maka dikatakan bahawa umur pendek kesenangannya sedikit sedikit je senang bahayanya begitu besar Ah ha, bahaya kadang-kadang tidak dapat dihindari semua bahaya orang yang ada kekayaan bahaya Orang yang ada kemasyuran pun bahaya Orang yang ada pengaruh pun bahaya juga Orang yang ada ilmu pun bahaya juga Semua duduk dalam bahaya Semua duduk dalam bahaya Kecuali orang-orang yang Allah pelihara dia Maka dikatakan bahawa Kamu cari tak kenikmatan? Cari Kamu cari tak kebahagiaan? Cari Orang yang mencari kenikmatan Orang mencari kebahagiaan Orang mencari ketenangan hidup Dan semuanya tidak akan dapat dikecapi Kecuali Kecuali dengan jalan mendekatkan diri kepada Allah Kata Sayyidina Ali ha, Sesiapa yang ingin mencarikan kebahagiaan, ketenangan, keselesaan, ha, kenyamanan Semuanya ada dalam ubudiyah kepada Allah Sehingga Rasulullah berkata Ya Bilal rehatkan aku dengan salat Salat tu jadi rehat Bukan jadi berat Ya katanya Rasulullah Ya Bilal rehatkan aku dengan salat Bila dengar saja azan Hati pun tenang saja Sebab itu nak bagi tahu Kalaulah kita ini Maknanya Duduk dalam umbudiyah Duduk dalam ibadat Disitulah Allah Ta'ala memberi ketenangan Kebaikan Sesiapa yang sentiasa berada di dalam rumah Allah Disebut di dalam hadis Illa nazalat alaihimus sakinah Wa rasyiat humur rahmah Wa hufat humul malaika Wa zakarahumullah fi man indah Allah Ta'ala menyatakan Akan diturunkan ketenangan di dalam hati Akan dilimpahi rahmat kepada mereka Akan dipayungi oleh para-para malaikat akan disebut nama-nama mereka di kalangan orang saleh di hadapan para malaikat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak bagi tahu bahawa aa, jalan yang sebenar kesibukan kita sama ada dengan ada datangnya kesibukan, datangnya ujian, datangnya musibah, perjalanan kita adalah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka sesiapa yang mencari selain daripada Allah Ta'ala letih dia Nak cari rezeki lupa pada Allah hidup letih Katanya katanya Ja'far Sadiq Ja'far Sadiq mengatakan Man talaba malam yukhlaq Ata'aba nafsahu walam yurzaq Barang siapa man talaba Barang siapa yang mencari malam yukhlaq sesuatu yang tidak dijadikan oleh Allah mencari sesuatu sesuatu yang kamu cari itu bukan yang Allah kehendaki bukan yang Allah kehendaki ataba nafsahu sebenarnya meletihkan diri kamu ingat ini bukan bermakna jangan kita mencari dunia bukan dunia perlu cari salah faham kalau orang kata kita kena tinggalkan dunia Tak Ha, bukan suruh tinggal dunia suruh palingkan hati kita pada dunia palingkan hati saja dunia kamu nak pegang peganglah tak ada masalah palingkan hati saja kepada dunia supaya apa supaya hati kita boleh menumpu kepada Allah taala ataba nafsahu kamu mencari sesuatu yang tidak dijadikan oleh Allah maknanya bukan itu tujuan yang sepatutnya kamu duduk atas muka dunia ataba nafsahu kamu akan melatihkan diri kamu walam yughzaq dan kamu tidak akan diberi rezeki rezeki ini ada tiga satu dia panggil rezeki dunia rezeki dunia ini Allah berkata kepada Nabi Musa alaihi ya Musa Allah taala berkata kepada Nabi Musa ya Musa aku telah bersumpah dengan dunia aku telah bersumpah dengan dunia mana-mana hamba ku yang menjadi hamba kepada aku Aku akan jadikan dunia akan jadi hamba pada dia Mana-mana hamba aku Yang ini hamba Allah Yang menghambakan diri kepada Allah Maka dunia akan jadi hamba dia Mana-mana hamba aku Yang menghambakan diri kepada dunia Dia bukan hamba aku ha, Maka dalam keadaan macam itu Dikatakan bahawa yang paling penting kita duduk di atas muka dunia ini adalah ha, berterusan dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang bertanya kepada Jabbar Siddiq, apakah yang dimaksudkan dengan mencari sesuatu yang tidak dijadikan Allah di dunia ini? Maka katanya yaitu sesuatu itu ialah berehat di atas muka dunia. Kalau kamu nak berehat atas muka dunia, bukan kamu tidak diciptakan untuk berehat. Kamu diciptakan untuk ibadah. Allah Taala berfirman dalam surah Az-Zariyat, "Wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku jadikan jin dan manusia kecuali mengabdikan diri kepada aku. Maknanya Allah mencipta kita supaya kita mengabdikan diri kepada Allah. Lalu berkata seorang penyair Tatlubu rahata fi daril fana Kha yatlubu syai'an la yakun Anda mencari istirahat di dalam kampung yang fana ini Ya ini dalam dunia Dunia bukan tempat rehat Kadang-kadang ha, letih juga kita Letih-letih pun kita mari juga kuliah Alhamdulillah Siang bekerja di pejabat Letih bukan tidak letih Ah ha, bekerja tapi sampai masa pergi juga masjid pergi juga tidak ada rehat kadang-kadang kita duduk maknanya masa kita banyak boleh kita nak bersuka-suka tapi kita fikir sampai masa waktu semayang kena pergi, pergi semayang semayang pula maknanya kena semayang berjemaah semayang berjemaah dan kita juga tak boleh tinggalkan baca Quran kena baca Quran juga tak boleh tinggalkan berzikir Maka begitulah kehidupan kita sebenarnya Selagi mana kita ingin mencari hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala Maka tidak ada kerehatan di atas muka dunia ini Dalam melakukan ibadah kepada Allah Inilah sifat dunia Dunia bukanlah tempat untuk bersenang-senang Seorang sahabat Nabi uh, Seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Yang bernama Ibnu Mas'ud Dia telah berkata Dunia adalah kampung susah gundah gulana ha. Kampung susah gundah gulana Andainya jika seseorang itu mendapat kesukaan di dunia Dapat kesenangan di dunia Maknanya kalau datang ke dunia dia dapat kesenangan Alhamdulillah Allah Ta'ala bagi dia neman Bermakna dia telah mendapat keberuntungan Itu ha, nasib lah untung lah dia sehingga dikatakan bahawa itulah maksud rabbana atina fiddunya hasanah. ya Allah ya Tuhan kami kurniakan di atas muka dunia kehidupan dunia yang baik. Kehidupan dunia yang baik itu apa? Yang pertama keluarga yang baik. Siapa yang mendapat keluarga yang baik alhamdulillah semua anak-anaknya jaga semayam. Semua anak dia pandai baca Quran. Semua anak dia ini maknanya suka kepada ibadah. Ah itu dapat sebahagian daripada dunia. Ah ha, kebahagiaan dunia. Lepas tu yang kedua, yang kedua di dunia hasanah dunia yang baik <coughs> adalah harta benda yang halal. Ha, harta benda yang halal. Bekerja dapat rezeki harta benda yang halal maka harta benda yang halal yang banyak Allah beri pada dia itu bermakna dia mendapat keduniaan yang baik. Selain daripada itu apa dia? Ya, dunia yang baik, mendapat tempat tinggal yang baik. Dapat tempat tinggal yang baik. Ha, dan termasuk juga mendapat kenderaan, ah ha, kenderaan yang baik. Baik. Maka dikatakan bahawa kata Ibnu Mas'ud ini Dunia ini tempat kampung kita banyak menanggung kesusahan Tempat gundah gulana Tetapi kalau dapat kesenangan Itu satu keberuntungan Maka ditafsirkan oleh Syekh Junaid Baghdadi kata-kata ini Dia mengatakan Aku tidak tertarik pada dunia Yang kadang-kadang datang kepada aku Kata Syekh Junaid Baghdadi kerana aku telah menetapkan suatu ketetapan bahawa dunia adalah kampung susah susah dan juga gundah dunia adalah kampung yang membawa bala dan juga fitnah ha tah muka dunia biasalah kadang-kadang ha, bila kita banyak bergaul kadang-kadang banyak masalah ha maka itu memang dunia kadang-kadang dia ha, Allah uji kita dengan kesusahan disebabkan orang-orang yang kita kenal. Kadang-kadang Allah menguji kita kesusahan dengan sebab kekurangan harta benda. Kadang-kadang disebabkan dengan sebab penyakit yang Allah timpa pada kita. Jadi itu memang tak dapat lari. Tetapi semuanya itu sebenarnya tanda Allah mengasihi kita. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Man yuridillahu bihi khairan yusiba minhu Sesiapa yang Allah Ta'ala nak beri kebaikan kepada dia Allah timpa musibah Jadi musibah ini sebenarnya tanda Allah nak beri baik pada dia Allah nak beri kebaikan kepada dia Maknanya Sebab apa? Sebab kata ulama musibah ini dengan diberi Allah jatuhkan satu orang Allah Ta'ala timpakan musibah dengan sebab empat perkara apa dia? Yang pertama dengan sebab Allah nak dekatkan diri kita dengan dia Supaya kita dekat dengan Allah Tidakkah bila timpa musibah baru teringat ke Allah Kalau ketika dapat nikmat ni payah kan nak ingat Bila tiba-tiba sakit Allah Satu orang sakit saya pergi ziarah beliau Saya pergi ziarah, ziarah. Ha, beliau Masa tu dia dah sehat dah kita pergi ke ke hospital, dia tak, tak ada lah. Dia balik. Saya pergi rumah dia. Dia kata, Ustaz, masa saya sakit, saya teringat semua kesalahan kelalaian yang saya. Maka masa saya sakit, saya minta dengan Allah. Ya Allah, kalau kau sembuhkan aku, aku akan beribadat padamu. Maka saya teringat ketika sakit tu saya teringat Allah ruginya tak baca Quran tak sembahyang jumaah kuliah ilmu tak tak beramal macam-macam dia fikir macam-macam dia fikir maknanya kemudian dia yang kata bukan saya kata dia kata bila sihat ni jadi lagu pula ustaz bila sihat ni jadi lagu pula ha, begitulah sebab tu tengok bila mana kita lebih ingat Ketika mana kita sihat dengan kita sakit. Masa sakit kita ingat Allah. Sebab itu dikatakan musibah, ujian adalah dengan sebab empat. Yang pertama, mendekatkan diri pada Allah. Itu peluang kita mendekatkan diri pada Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah nak didik hati kita. Kadang-kadang ha, kita ini ada kesombongan. Boleh jadi Allah memberi kemasyuran, kita sombong dalam masyuruh. Allah memberi kita pengaruh Kita sambung dalam pengaruh Allah beri kekayaan kita sambung dalam kekayaan Allah beri pangkat kita sambung dalam kepangkatan ah, pangkat kita Allah beri sakit baru kita sedar <tik> Allah nak uji nak didik hati kita ah, dulu rock maknanya kalau kita dulu ah, masa kita besar belaka kita rasa kita besar belaka hari kali bila kita sakit baru kita tahu ah, kita nak minta tolong orang ni tolong orang ni oh Allah nak mendidik hati ulama kata ada empat yang kedua nak didik hati yang ketiga yang ketiga nak hapus dosa sebab sebab kita ketika mana kita dapat nikmat ketika mana kita sehat kita tak ambil peluang ibadat Allah no aku bagi mu sehat aku bagi mu nikmat aku bagi mu kebaikan kebaikan mu ibadat pada aku Uh, illa liya'buduni ibadat pada aku ai dok sarang anunya ah ha, habis masa jalan habis gitu saja Quran pun kita tak baca majlis ilmu pun kita tak tak mari kalau mari pun tak kecilan segeluk akhir kali Allah taala kata ha, ini peluang ketika mana sihat engkau boleh cari ibadah cari pahala sebanyak-banyak baik aku bagi pahala kau ni ah oh, pun bagi sakit ah ha, bagi sakit bila bagi sakit saja Allah taala beri pahala Allah hapus dosa Allah Ta'ala beri pahala Allah hapus dosa Sebab tu kata ujian musibah Ia dengan sebab empat Yang ketiga apa? Dengan sebab Allah nak beri pahala Dengan sebab Allah nak beri uh, ke, uh, Keampunan kepada hambanya ha, Sebab tu kata dalam hadis Siapa-siapa yang sakit ketika wabak Dia mati, mati syahid Dapat pahala mati syahid Kalau dia tu Kalau oh, sakit dalam keadaan ditimpa uh, Dia wabak jadi nak bagi tahu bahawa tidak saja-saja Allah jatuhkan kenakan kepada hamba-Nya. Maka yang ketiga itu apa tujuannya? Tujuannya supaya dihapuskan akan dosa ditambahkan pahala. Yang keempat Uh, Allah Ta'ala nak dekat pun tambah dekat Allah Ta'ala beri peringatan pun tak sedar juga Lepas pada tu Allah Ta'ala beri uh, sakit supaya sabar Dapat pahala banyak, diampungkan dosa Dia duduk juga Maka kata ulama li ta'zib Allah nak azab dia supaya maksiat dia tak berpanjangan Masih lagi dalam kasih sayang Allah supaya dosanya tidak banyak supaya tak dia ada berterusan buat macam Allah taala bagi azab kalau sihat kalau sihat contoh saja ni kalau sihat lah. ha, dia main judi kalau sihat dia minum agak we sakitlah ha sakit supaya apa supaya dia tak tak berterusan dalam melakukan kejahatan ha, maknanya maka terserah pada Allah taala Allah memberi ke apa ni kesedaran ke hidayat dia ingat Allah Allah nak azab terserah pada Allah Taala. Baik dengan sebab empat perkara tadi. Maka dikatakan bahawa <coughs> kata Ibnu kata Syekh Junaid Baghdadi lagi sesungguhnya alam ini semuanya adalah buruk. Setengah daripada keadaan alam adalah ia mendatangi aku tiap-tiap sesuatu yang tidak ku senangi. Jika ia datang kepada aku dengan sesuatu yang aku senangi, maka ia adalah satu kurnia. Ha, banyak benda-benda dunia datang benda yang kita tak suka. Tapi kalau datang perkara yang kita suka, itu kurniaan Allah. Ha, itu kurniaan Allah Ta'ala maknanya. Jadi kita berniaga Allah Ta'ala bagi untung. Kita pun dapat hati banyak. Itu kurniaan Allah. Dengan syarat kita tidak ha, kita tetap dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dikatakan lagi bahawa ha, kata satu orang penyair man ghama fi dunya hayatal salimatan min alhammi wal aqdari rama muhalan barang siapa yang tujuan dunia duduk atas muka dunia ini tujuan dalam dunianya untuk mencari kehidupan nak bahagia nak selamat nak terhindar daripada kesusahan dijauhkan segala musibah itu sesuatu yang mustahil mana ada orang duduk atas muka dunia tak ada ujian mana dia ada atas muka dunia ini tidak ada musibah. Biasa dia biasa dia dah. Ah ha, bumi mana yang tidak ditimpa hujan, lautan mana yang tidak bergelora? Ha, mana ya? Maka ketika mana kita susah, kita mana kita tu ulama kata ketika mana kamu ditimpa kesusahan, kamu kena ingat ada lagi orang yang lebih susah pada kamu. Kalaulah katakan dunia ini tempat yang betul-betul nak beri nikmat, maka Allah tak uji Rasulullah seberat itu. Orang yang paling Allah Ta'ala kasih cinta Rasulullah Tapi Rasulullah antara yang paling berat ujiannya ha, Dan firman Allah Ta'ala yang terakhir Qul ya ibadillazi Kul ya ibadillazina rabbakum Lillazina ahsanu fi hazihi dunia hasanah Wa ardullahi wasi'ah Innama yuafas sabiruna ajurahum bi hisab wahai hamba ku Katakanlah Wahai hamba-hamba ku yang beriman Bertakwalah kamu kepada Allah Lilladzina ahsanu fi hazi dunia hasanah Dan bagi orang yang melakukan kebaikan di atas muka dunia ini Walauzullahi wasi'ah Bagi orang yang melakukan kebaikan di atas muka dunia Dunia ini luas Aha, Maknanya Kamu boleh berhijrah Kamu boleh melakukan kebaikan di atas muka dunia hanya sesungguhnya, hanya orang yang sabar sahajalah dapat pahala tanpa hisap. Ha, perjalanan kita ini adalah untuk menuju kepada Allah. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada kita. Moga-moga kita semua termasuk di kalangan hamba Allah yang soleh. Dan kita mohon kepada Allah agar Allah Ta'ala jadikan kita orang yang sentiasa duduk dalam kebaikan istiqamah di dalam amal dan apabila Allah menimpakan ujian kita mohon kepada Allah agar dikurniakan kesabaran dan apabila saja Allah memberi nikmat kita mohon kepada Allah agar Allah kurniakan kesyukuran kepada Allah Taala menjadikan kita orang yang bersyukur kerana sifat orang yang beriman itu apabila apabila mendapat nikmat ia bersyukur dan apabila ditimpa musibah ia dalam keadaan bersabar dan apabila mendapat sesuatu dia redha kepada Allah Aha, jadi sekadar ini sajalah yang dapat disampaikan Uh, InsyaAllah Moga-moga mendapat kebaikan Di sisi Allah Ta'ala Kata Rasulullah pada Sayyidina Ali Wahai Ali, sesiapa yang membaca zikir ini Setiap hari, dia tidak akan Ditimpa musibah Ha, tidak akan ditimpa wabak, ujian dan sebagainya. Zikirnya adalah Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim. Dibaca sepuluh kali, Rasulullah jamin. Kalau berlaku wabak, orang itu tidak ditimpa wabak. Dengan izin Allah. Jadi, sekali ini saja. Wa bila'i taufiq wa'l-hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين